Điều ấy hay trên dạo rồi. Tiga pion dia belah badan dah. Handi dah beli. Nah dia. Bukan lagi bertah. Baju tidur awak lah nanti. Dah ada pelah li badan. Berarti kali je iya. Digunakan saya kerja. Berarti kali iya lang aluwai. Ini biaya je. Kulit dah. Awak lain. Awak asyik. Saya bingung ni. Gua dah bah. Gua dah nak bingung. Yan la raya ai berkon. Ha? Jaga man. Hai, dua bulan.
Remote dah. Oi. Nah, ni buh hang lu. Buh lang cerik kan.